Sun. Sun. She. Sun. Go. Sun. Uruk. Sun. Such. Sun. Ho. Sun. Here. Sun. Zu. Sun. Uch. Sun. Noi. Sun. Tan. Sun. Toi. Sun. Go. Sun. Uruk. Sun. Such. Sun. Ho. Sun. Here. Sun. Zu. Sun. Everybody chicken. Jodan Juki. Chicken Jodan Juki means upper punch, first punch. Chalo phade. Ni. I kid thai. Ich. No. Tan. Ti. Go. Uruk. Such. Ho. Kia. Zu. Ich. No. Tan. Chi. Go. Uruk. Such. Ho. Kia. Zu. Ich. No. Tan. Chi. Go. Look. Such. Ho. Kia. Zuh.